Alhamdulillah. Yo. Yo. Allah masya-Allah. Sampai kampung Talang. Allah masya-Allah. So Johan As'ari sampai di kampung Talang. Ini ada apa ni? Lepak kampung. Ownernya Reza Hasbi belakang ni. Ah, tu ownernya. Oh. Order kios, bayar tahu yang katanya. Ada telefon. Ah, lepak kampung Talang. Sampai dengan Johan. Iyo, ni Lan. Kan. Ini kita lepak kampung Talang. Ya. Yeah. Lawa penuh tempatnya. Reza Hasbi. Thank you sahabat kita Johan. Alhamdulillah. Dan aku semua datang lepak kampung Talang. Thank you very much. Welcome. Rindu, yes. Rindu. Alright. Okay. Oh, lari ni ya? Asal. Lan, air apa tu Lan? Hari ni saya minum air orang tua, SKP Taras. SKP Taras kan? Oh, Zah. Yeah, steady lah Zah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rezeki. Saya pula minum air apple panas. Ash minum apa Ash? Lemon lychee. Syah. Lemon lychee. Lemon lychee je. Oh, lachas. Ini Lan makan apa Lan? Hari ni saya cuba chicken chop. Okay. Grill. Grill? Rasanya memang... Oh eh? Kalau nak rasa, nak tahu pun datang lepak ke Abang Dalang lah. Jumpa dengan owner dia Reza Hasbi. Yeah. Pelakon yang berjaya menjadi seorang usahawan. Alhamdulillah. Bukan senang seorang pelakon nak jadi usahawan. Ya, yeah, betul. Tahniah Reza. Terima kasih. So, ini pula makan apa ni? Kangkung. Kangkung? Kangkung. Sotong kangkung. Oh, dahsyat. Mari kita cuba. Saya makan lamb chop. Nampak tak? Dia kata orang nak makan. Alhamdulillah. Lepak kampung dia Talang, dia. Apa cerita? Cakap lepas habis boleh lepas.